Cara pull and tree. Pertama, guna tangga. Turun tangga kolam renang secara membelakangi. Pegang tangga dan turun secara perlahan. Cara yang salah. Turun tangga dengan badan hadap kolam, menyebabkan badan jatuh ke depan. Cara pull and tree. 2. Swivel in. Duduk di tepi kolam. Letak kedua-dua tangan di tepi paha. Pusing badan sehingga perut menghadap dinding kolam. Turun secara perlahan ke dalam air. Cara pull and tree. 3. Slide in. Kedua-dua belah tangan di sisi badan. Turun secara perlahan ke dalam air. Kaki sentuh dasar kolam secara terkawal.